Sedapnya. Serius guys, ni bukan main-main, ni memang rasa dia memang sangat sedap. My first impression bila dengar Annona Official nak keluarkan produk terbaru iaitu Strawberry Milkshake with Bird's Nest, memang macam terkejut. Boleh ke nak gabungkan Bird's Nest dengan rasa milkshake tu? Macam belum pasti lagi macam rasa. But I think it's a great idea sebab maybe untuk orang yang tak boleh nak enjoy rasa Bird's Nest pure ni, dia dapat minum Strawberry Milkshake and dapat enjoy kebaikan Bird's Nest ni sendiri. Saya tak pernah nampak lagi Strawberry Milkshake dengan Bird's Nest yang ada dekat Malaysia ni. No, I think this is the first in Malaysia. And selain daripada tu, banyak sangat benda-benda bagus yang ada dalam Strawberry Milkshake ni sendiri. Gabungan susu, strawberry dan juga Bird's Nest ni memang satu gabungan yang luar biasa. Saya tak pernah rasa sesuatu macam ni. Rasa dia sangat sedap. Kita boleh enjoy hari-hari sebab kurang manis. Yes. Dan rasa buah strawberry tu pun rasa pure. Tak rasa macam cordial ke apa ke. Jadi I memang suka minum. And I pun happy nak bagi tamu-tamu ke, atau nak bagi family I. Anak I sendiri berasa sebab ia ni kurang manis. Jadi kita boleh control sugar level.